mana buat kamu ni dekat gaya? Oh, baik sih, mak kita makan lebih baik ini nih. Lebih ini? Siapa lagi tu kena? Ha? Nanti apa orang macam? Hey, hey, kita kau. Ha, nak kira-kira ha? Hei, aku tu kita guna. Hei, kira-kira. Hei, nak kau kira-kira. Kira-kira. Hei, aku ni pasal tak kena. Hei, lawan ni. Pasal tak kena. Pasal tak kena. Lawan ni, lawan ni. Kau. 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 Kau.